sampel ni dia menu daya cutihar hari ni. Cutihar ada sayur taugeh eat clean. Lepas tu cutihar ada satu kap nasi dan juga ikan bakar menggunakan paste bihun goreng adabi. Nampak tak? Sedap ni korang. Okay? So, jom tengok macam mana cutihar buat. Simple je menu daya hari ni. Kalori dia pun rendah je. Nanti Cik Utiha akan totalkan kalori dia dekat sini, okey? Okey, hampa. So, ni dia bahan-bahan. Kita nak buat ikan bakar. Simple je. Korang boleh guna je apa-apa perencah pun. Perencah bihun goreng ke, mi goreng ke, tom yam ke, perencah nasi goreng ke. Dia ada perencah ikan bakar sebenarnya. Tapi Cik Utiha nak try guna perencah bihun goreng. Okey, jom kita start. Okey, so ni dia punya bahan-bahan tambahan. Cik Utiha akan tumbuk lah. Okey, mula-mula sekali kita potong bawang merah ataupun bawang besar satu biji. Bawang putih satu je. Lepas tu serai. Okey. Serai. Lepas tu cili. Cili ikutlah korang nak ikut kepedasan masing-masing. Okay. And then kita akan tumbuk. Okay, kita tumbukkan dia sampai dia lumat lah. Okay, hampa. So ni Cik Utiha dah siap tumbuk. Sepatutnya kan tumbuk lagi lumat tau. Tapi Cutiha biasalah, pregnant kan tak larat kan. Selalunya abang-bomba yang tolong tumbuk. Okay, ni dia kerja. So, Cutiha kena buat sendiri. Okay, and then kita picit sedikit asam limau. Asam limau nipis. Sorry, okay. Picitkan limau nipis. Okay, and then kita masukkan kita punya paste perencah bihun goreng adabi. Okay, kita masukkan terus satu bungkus. Sebab tak banyak mana pun ni kan. Okay. Masukkan satu bungkus. Simple je. Senang je nak buat ni. Alright. And then kita kacau lah. Nampak tak kita punya paste dah siap. Kita punya paste ikan bakar dah siap. Okay, and then sekarang kita nak bakar ikan. Okay, nasi Cik Utiha dah letak lah. Biasalah nasi Cik Utiha nasi beras parboil. Okay. Daun kunyit pun ni je yang ada. Okay, so untuk yang ni korang boleh guna aluminium foil. Nak guna aluminium foil boleh. Nak guna daun kunyit macam ni pun boleh. Ataupun nak guna apa ni? Daun pisang pun boleh. Tak ada masalah. Okay. So, untuk kali ni Cik Utiha nak makan seekor, nak bakar seekor je dulu. Tapi kita nak perap untuk tiga-tiga ekor ni lah. Okay. So, kita bukakan dia. So, kita just masukkan je. Paste ni dekat dalam ikan. Bau tu sedap korang. Tak payahlah nak tambah garam ke apa ke, dah tak perlu. Sebab perencah bihun goreng ni dah masin dah. Okay. Kan ke atas daun kunyit. Macam tu. Kalau korang nak sapu dekat luar-luar ni pun sikit boleh. Sapu sikit-sikit je. Okay. Then kita balutkan dia. Yang ni, the rest ni Cik Utiha terus letakkan je lah. Okay. Ni kita boleh perap dia lah.
Ini sudah nak bakar terus. Okey. Ha, ni ikan kembung ada lagi seekor, habiskan je lah. Ni untuk makan malam ataupun korang nak simpan. Nak simpan, nak perap dalam 2-3 hari pun okey lagi. Simpan dalam peti lah. Okay, tutupkan dia. Lagi 2 ekor ni sudah nak perap je untuk makan malam. Malam nak bomba. Okey. Okey, ini nanti kita simpan dalam peti. Okay, yang ni sudah nak bungkus dia dan bakar dalam air fryer. Okey, kita just balut. Kemudian gunakan pencuci gigi je lah. Kalau ada aluminium foil ataupun daun pisang lagi senang lah korang nak nak bungkus ni. Tapi sebab cukup tak ada, pakai je pencuci gigi ni pun boleh lah. Okey. Then kita masukkan dalam air fryer. Okey. Nah, buka sikit tak apalah. Okey, masukkan air fryer dan korang bakar. Okey, apa so sementara kita nak tunggu ikan kita masak. So, macam biasa lah, cuti ha, kalau makan wajib ada sayur lah. Kalau tak, tak jadilah menu diet kan. Tak jadilah separuh. Okey, so sayur cuti hari ni adalah tauge. Okay, tauge macam biasa, cuci bersih-bersih. Cuti ha buat bersih, eat clean, biasa je, biasa-biasa je. Okay, macam biasa, potong bawang, bawang merah atau bawang besar, bawang putih. Alah, sayur ni simple je. Korang boleh buat ikut cita rasa masing-masing. Janji nanti korang letak dekat atas nasi tu, sayur ni kena ada separuh pinggan. Okay, sayur ni bila makan dengan nasi kena ada separuh pinggan, barulah suku-suku separuh. Okay, so macam biasa kita nak tumis. Okay, so hidupkan api. Cucah dah masukkan sedikit olive oil. Olive oil dalam satu sudu macam tu. Okay, so minyak dah panas, kita tumiskan bawang macam biasa, simple je. Kita dah masukkan sedikit cili lah, makan pedas sikit lah ni. Okay, tumis bawang sampai layu, sampai nak bau ataupun sampai garing, ikut suka, ikut cita rasa masing-masing. Okay, bawang dah layu, dah garing, kita masukkan tepi tauge. Okay, tauge ni kita masak sekejap, jadi layu sekejap dengan minyak bawang tu. So, kurang kacau biar dia layu sikit dengan minyak bawang tu, bersalut dengan minyak bawang tu. Ha, kejap lagi kita letakkan air. Okay, tauge tu dah layu sikit, kita masukkan air untuk kuah. Okay, and then kita tunggu dia masak je lah. Ha, ikutlah kalau korang suka crunchy-crunchy, kejap je korang letak air tu. Kalau korang suka dia layu, masak lama sikit. Simple je, sayur eat clean ni macam ni je. Okay, apabila dia punya ni tauge dah layu, kita masukkan sedikit lah kantor. Manis tiruan yang sihat, korang boleh dapatkan dekat Shopee. Okay, masukkan lah kantor. And then masukkan garam. Kita gunakan garam pi. Okay, masukkan garam secukup rasa. Okay, ha,
And then kita dah letak letak MSG, okay. Kalau korang bukan bersih clean, korang boleh letakkan sedikit pati ayam. Okay, tapi Cik Teh dah gantikan dengan lakantor, so Cik Teh tak letak dah lah pati ayam tu. Tidak ada rasa manis-manis dah, skip okeylah. Okey, dan tutup api. Siap sayur tauge bersih eat clean. So kita nak makan dengan ikan bakar. Kita nak tengok ikan bakar kita tadi. Sebelum tu, saya duduk siap lah letak dalam mangkuk. Okey, korang. Sayur ni kalau korang nak makan banyak mana pun, nak makan satu periuk dia pun tak ada masalah. Sebab dia memang rendah kalori. Kita ambil kuah dia sikit. Okey. Siap sayur kita. Jom Cik Teh tunjuk cara nak plating. Okey. Nampak sedap kan sayur tauge ni? Okey, ini dia sayur tauge kita dah siap. Okey, Cik Teh nak tunjuk cara plating suku-suku separuh. Okey, nasi korang boleh gunakan yang cup nasi tu, cup yang sukat beras tu. Okey. Satu cup. Nah, sama saiz dengan satu genggam tangan kita. Nampak tak? Nah, ikutlah satu saiz genggam tangan korang ataupun satu senduk setengah. Okey, ni dia karbo, suku. Suku lagi mana? Okey, suku lagi kita tunggu kejap. Okey, tara, ni dia ikan bakar. Guna paste bihun goreng yang ada bi tadi dah siap. Okey, ini dia lagi suku. Okey. Suku karbo, suku protein dan separuh serat. So, suku-suku separuh. Betul korang ikan bakar tadi. Sedap tau. Sedap bau. Wangi sangat bau dia. Okay, so siap. Menu diet kita hari ni. Simple kan? Suku-suku separuh. Dan eat clean. Tapi ni bukan eat clean lah sebab pakai paste kan? Okay. Macam ni rendah je kalori dia. Nanti Cik Teh akan letak kalori dia dekat sini. Okay, total semua ni. Bye, selamat mencuba. Jom kita makan. Okay, apa? So, kita tengok kejadian ikan kita. Bau dia wangi sangat. Okay, nampak tak juicy kat dalam dan garing dekat luar. Sedapnya korang. Okey, portion makan ikan ni disebabkan ikan ni besar, so Cik Teh makan seekor je lah. Cik Teh makan seekor je ikan ni sebab portion dia besar, nampak tak? Satu saiz tapak tangan kita. Okey, kalau ikan kecil macam ikan kembung ke, korang boleh ambil dua ekor, okey? So, untuk korang yang nak tengok Cik Teh makan, korang boleh stay tune. Okey, untuk korang yang nak tengok Cik Teh makan, korang boleh stay tune. Nah, kalau korang dah bosan dengan video ni, korang boleh left je, okey? Okay, so Cik Teh akan makan nasi dengan ikan bakar dulu. Nak rasa ikan bakar ni. Nak rasa ikan bakar sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Sedapnya korang. Siapa cakap menu diet susah? Menu diet lagi senang dari menu biasa. Sedapnya korang. Juicy sangat ikan ni. Memang elok dah kalau air fryer Cik Teh. Dah elok dah 10 minit 200 darjah Celsius. Sedapnya korang. Jumpa makan. Jadi jangan lupa sayur. Kalau korang nak tengok cara Cik Teh makan kan macam mana kan. Nasi sikit tapi sayur banyak. Okay, macam ni lah. Okay, make sure korang sayur korang boleh makan banyak mana je korang nak makan. Sedap. Crunchy. Tak perlu pun nak letak minyak banyak-banyak. Tak perlu letak MSG pun. Tapi sedap je rasa dia.
Okey, biasanya Cik Utiha selalu akan makan sayur untuk kita nak full, untuk kita nak bantu perut kita kenyang. Kita makan dulu sayur. Banyak mana yang kita boleh makan and then baru kita makan nasi. So perut kita dah terisi dengan sayur. So kita makan nasi tu confirm makan kenyang. Kalau habis korang makan semua ni, memang korang kenyang, tak perlu tambah nasi lagi dah. Okay. So sebenarnya sayur ni tak semestinya kena eat clean. Kalau korang ada yang tak suka sayur kan, korang masak je sayur yang sedap bagi korang. Nak letak MSG pun letak je, tak apa. Tapi kontrol lah, jangan terlalu banyak. Minyak kurangkan sikit. Letak je MSG sikit, tak apa. Ni Cik Utah tak letak MSG pun tapi still sedap. Ni dah start kenyang dah ni. Barulah kita makan nasi. Serius sedap korang. Korang kena try menu diet ni. Sedapnya. Dia ada pedas-pedas cili dekat sayur tu sikit. Dengan pedas ikan bakar tu. Memang sedap. Okay, so bila korang dah makan habis semua ni, confirm korang akan kenyang. Nah, ni nasi pun macam terlebih pula cuba kita letak kan, sebab dia macam padat sikit kan. Nasi tak nak habiskan pun tak apa, lagi bagus. Lagi sikit nasi korang makan, lagi bagus sebenarnya. Sebab yang buat gemuk tu nasi. Bukannya lauk, bukannya sayur. Okay, so Cik Tia nak habiskan nasi yang 4 ni je. Cik Tia nak habiskan nasi yang 4 ni je, lepas tu nak makan ikan. So lagi cut lah kalori dekat situ. Sebab dah rasa kenyang, dah makan sayur banyak. So, siapa-siapa yang suka video Cik Tiah ni, korang boleh like, comment and share. Kalau tak suka tu, diam je lah eh. Okay, jom kita makan. Bye. Selamat mencuba korang. Selamat kurus. Assalamualaikum.